station berikutnya, PWTC. What? Next station, PWTC.
Sikit lah dengan dia cek lagi. Stesen berikutnya, Masjid Jami. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Kelana Jaya. Next station, Masjid Jami. Interchange station to LRT Kelana Jaya 9.
stesen berikutnya, Hang Tua, stesen pertukaran kelaluan monorail KL. Next station, Hang Tua, interchange station to KL monorail line. Next stop. Hang Tua.